Assalamualaikum dan selamat sejahtera bersama saya Fadli daripada Proton Melawati. Jadi hari ini kita akan bincangkan ataupun kita akan review tentang Proton Persona 1.6 CVT Standard. Jadi di bahagian lampu ni desainnya lebih slim menggunakan halogen, dan bahagian grill desain yang sangat cantik dan juga diletakkan chrome lining di bahagian bawah, memang cantik. Okay, di bahagian bawah bumpernya ada sensor, front sensor, dan bahagian bawah tu seperti seolah-olah kita sudah pasang body kit lah. Okay, di bahagian tepi pula kita menggunakan meri sukat alloy bersaiz 15 inci 18555 dan menggunakan ventilated disc brake di bahagian hadapan lah. Persona mempunyai body dan chassis yang sangat kuat kerana menggunakan HPF teknologi, sampai ada ESC, TSC. Sebab itulah ujian pelanggaran kita mendapat 5 star ASEAN NCAP. Okay, di bahagian belakang kita menggunakan antena shark fin, lebih cantik, lebih menarik, dan menggunakan integrated spoiler walaupun ni yang standard spec. Dan ruangan bonet yang sangat luas, 510 liter, memang besar, sesuai untuk keluarga ataupun yang bujang, memang sangat luas lah. Lampu brek ketiga di bahagian atas. Okay, di pula lampu belakang menggunakan bulb, dan emblem Proton yang sangat menarik ala-ala Volvo. Ini ialah reverse sensor, dan di bahagian bawah kita ada rear fog lamp dan chrome line di bahagian bawah bumpers. Kita lihat pula di bahagian dalaman ya. Ini bahagian yang saya paling suka, orang Malaysia sangat guna, bahagian penyangkut di bahagian hadapan, boleh letak TO ice. Rakyat Malaysia memang suka, sehingga 3 kilo dia boleh tampung. Ini pula bahagian belakang sangat luas, ada 2 isofix, boleh letak baby seat di bahagian belakang 2, just clip je. Jadi sesiapa yang berhajat untuk memiliki Persona, baik sambar cepat sementara rebate SST masih ada sehingga RM900.